I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all- Salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Info Viral Kini. Channel ini menyediakan kupasan isu-isu hangat artis dalam dan luar negara, drama-drama terbaru dan kupasan isu politik. Sebelum itu, tolong admin untuk like, share dan jangan lupa tekan butang notifikasi supaya anda tidak ketinggalan mengikuti isu-isu hangat terkini dari channel ini. Sumber berita dipetik daripada Beautiful Nara. Berita terkini, menantu didakwa sedang hamil, ini respon Dato' Yusof Aslam. Pengarah terkenal Dato' Yusof Aslam tampil memberikan respon mengenai dakwaan yang mengatakan menantu Ira Khazar kini sedang syarat hamil. Ujar Yusof dia tidak mahu memberikan komen kerana ingin menjaga hati ramai pihak terutamanya istri Datin Fatima. Saya tak tahu, saya tak mau tahu, saya tak tahu dia hamil ke tak hamil ke, wallahu alam. Saya tak mau cakap, isteri saya dah pesan jangan cakap apa-apa, you silap cakap nanti tak sedap pula. Saya nak jaga hati isteri saya, Syamsul anak saya dan saya nak jaga hati dia juga. Saya tak mau hubungan kami jadi tak bagus, saya kena jaga hati menantu saya, cucu-cucu saya di mana mereka pun dah faham dan matang. Dato' Yusof Aslam juga enggan memberikan komen mengenai rancangan pertemuan bersama Ira. Terdahulu, Syamsul dan Puteri Sarah telah bercerai pada 14 Jun lalu. Sebelum itu, anak sulung Dato' Yusof Aslam dan Datin Fatimah itu telah memaklumkan bahawa dia telah menikahi Ira yang juga anak kepada pelakon Khazar Saisi itu di Thailand. Sekian info hari ini, terima kasih.